Kemuncak Gunung Penanjakan, 2.775 meter dari aras laut. Saban hari, surya yang sama terbit dan terbenam di bahagian dunia yang berbeza. Dan setiap kali, ia menzahirkan keindahannya dan keesaan Tuhan yang menciptanya. Manusia terpesona dengan keindahannya, dengan kekuasaannya. Tapi pandanglah kuasa yang menjadikan ia indah, yang menjadikan ia berkuasa. Kanak-kanak berusia 11 tahun ini, Sukadiati tidak pernah jemu melihat kekuasaan ciptaan Allah walaupun telah berkali-kali ke sini. Dia membawa pelancong menikmati keindahan muka bumi Ngatisari Comoro Lawang. Keindahan surya pagi dan kehebatan gunung berapi Semeru yang tertinggi di Pulau Jawa 3.676 meter dari aras laut menjadi matlamat pengunjung ke kawasan ini. Gunung berapi Bromo tidak menggentarkan pelancong menyusuri kecuraman kawahnya. Masyarakat Tengger menyimpan legenda Gunung Bromo yang tragis. Ia menceritakan tentang pasangan Nyai Anteng dan Joko Seker yang inginkan anak ramai, lalu bersumpah akan mengorbankan seorang anaknya di dalam kawah ini. Hasilnya, pasangan itu beroleh 25 orang anak, namun mereka tidak sanggup mengkotakkan sumpah mereka dahulu. Anak yang bangsu, Kesuma, menawarkan diri, mengorbankan diri sendiri, terjun ke kawah Bromo. Namun, ia sekadar legenda dan tidak memberi sebarang makna berbanding sejarah dan fakta perjuangan 9 orang wali yang menegakkan panji-panji tauhid di bumi Jawa ini. Panji-panji tauhid ditegakkan di bumi Jawa ini oleh Wali Songo. Wali Songo menggunakan pendekatan dakwah yang berjaya memikat hati umat Jawa, antaranya nyanyian ilir-ilir ini. Ia dicipta oleh seorang Wali Songo, Sunan Giri. Pencarian sejarah Wali Songo di Pulau Jawa bermula di Jakarta, membawa jejak Rasul ke Gresik, 21 km di barat laut Surabaya, Jawa Timur. Di sini, pengaruh Wali Songo nampak begitu ketara. Di Gresik, pendekatan dakwah Sunan Giri yang menggunakan nyanyian dan permainan anak-anak berkesinambungan. Anak-anak berusia antara 4 hingga 6 tahun ditanamkan asas Al-Quran yang kukuh. Yayasan ini diasaskan oleh gabungan mahasiswa Islam di Gresik.
Guru-guru yang mengajar di Yayasan Pendidikan Al-Ibrah Gresik ini berjumlah 30 orang dan terdiri daripada mahasiswa dan guru sekolah dasar. Setiap 2 bulan, anak-anak ini akan dipantau perkembangan mereka. Al-Quran adalah asas pendidikan Islam yang seharusnya dikuasai seawal usia mumayyiz. Mengetepikan pendidikan Al-Quran akan melahirkan generasi buta agama yang tidak mengenali Islam, jauh sekali mencintainya untuk diperjuangkan. Dewi Maryam Zainal, 31 tahun, pengetua di Taman Al-Quran kanak-kanak ini, menyumbang tenaga sejak sedekat lalu. Dia antara pelopor penubuhan Yayasan Pendidikan Al-Ibrah Gresik. Pendidikan anak-anak adalah pelaburan jangka panjang. Ia bukan sahaja untuk kejayaan dunia, bahkan lebih jauh daripada itu, ia membawa kejayaan di akhirat. Tanpa bekalan ilmu yang sewajarnya kepada anak-anak, tidak mungkin mereka akan membesar sebagai seorang yang saleh dan bertakwa dan akan mendoakan kesejahteraan kedua ibu bapanya di akhirat. Dalam sebuah hadis, Nabi SAW ada berpesan yang membawa maksud, apabila matinya anak Adam, segala amalannya akan terhenti kecuali 3 perkara. Sedekah jariahnya, ilmu yang dimanfaatkan, serta anak yang soleh mendoakannya. Gresik Kota Santri, daerah yang tidak asing di Jawa Timur, muncul sebagai pusat pendidikan yang berhasil melahirkan da'i-da'i yang menyambung wawasan Wali Songo. Kami mengunjungi Bukit Giri yang menempatkan makam seorang Wali Songo. Sunan Giri lahir pada tahun 1442. Nama sebenarnya ialah Radin Paku atau Prabu Satmata dan kadangkala disebut sebagai Sultan Abdul Fakih atau Radin Ainul Yakin. Makamnya tidak putus-putus dikunjungi sejak kematiannya pada tahun 1506. Sunan Giri berguru dengan Sunan Ampel di pesantren Ampel Denta Surabaya. Sunan Ampel dianggap abang di kalangan mereka kerana usia dan kebijaksanaannya. Sunan Giri bersahabat baik dengan anak Sunan Ampel, Raden Maulana Makdum Ibrahim, yang kemudiannya terkenal dengan gelaran Sunan Bonang. Beberapa kilometer dari makam Sunan Giri, makam di Kampung Gapura turut menjadi tumpuan. Mereka menziarahi makam Sunan Gresik. Sunan Gresik ialah gelaran kepada Maulana Malik Ibrahim, seorang daripada Wali Songo yang diyakini sebagai pelopor penyebaran Islam di Pulau Jawa. Beliau juga dikenali dengan nama Maulana Maghribi atau Syekh Maghribi kerana dikatakan berasal dari Maghribi, Afrika Utara. Beliau dipercayai lahir pada pertengahan abad ke-14. Beginilah suasana di makamnya saban hari. Islam dibawa masuk ke Pulau Jawa oleh pedagang Muslim sebelum kedatangan Maulana Malik Ibrahim.
Usaha dakwah yang bijaksana berhasil menambat hati masyarakat tempatan. Di sebelah makam Sunan Gresik ialah makam putranya Maulana Maghfur dan di sebelah tengah ialah makam Sayyidah Fatimah, isteri Sunan Gresik. Maulana Malik Ibrahim memperkenalkan akidah tauhid menggunakan pendekatan penuh bijaksana. Pulau Jawa yang ketika itu di bawah pengaruh Majapahit yang berpegang kepada kepercayaan agama mempunyai struktur sosial berkasta. Sekalipun Malik Ibrahim bukan berketurunan Jawa, pendekatan dakwahnya yang tepat berhasil menarik minat masyarakat terhadap Islam. Menurut penjaga makam Abdul Wahab Hasan, Sunan Gresik disukai kerana kebijaksanaannya memikat hati masyarakat bawahan. Beliau memperkenalkan akidah yang meletakkan manusia itu sama. Orang yang paling mulia di sisi Tuhan ialah orang yang paling bertakwa. Istilahnya turun langsung berbaur menjadi satu di dalam pergaulan dengan rakyat tanpa membedakan suku dan agama. Jadi tanpa membedakan kaya dan miskin. Syekh Maulana Malik Ibrahim untuk memberikan ceramah-ceramah keagamaan. Itu cara-cara dari dakwah beliau. Beberapa meter dari makam Maulana Malik Ibrahim ialah makam Maulana Ishak, seorang pendakwah yang turut berkongsi cita-cita Wali Songo untuk melihat panji-panji Islam berkibar di Pulau Jawa. Surabaya, kota pahlawan. Etnik Jawa dan Madura mendominasi wilayah yang dihuni lebih 3 juta orang penduduk ini. Nama Surabaya dikatakan muncul daripada kisah dongeng Sura, seekor jerung, dan Baya, seekor buaya. Kedua-dua haiwan ini kononnya pernah bersengketa. Jadi kononnya, kedua-dua haiwan ini telah membuat perjanjian bahawa tidak satu pun antara mereka yang boleh melintasi kawasan penguasaan masing-masing. Jadi satu hari, sang buaya telah pergi ke tengah laut dan mengingkari perjanjian yang dilakukan. Hal ini telah diperhatikan oleh pengawal-pengawal ikan sura atau ikan hiu. Maka berlakulah kejar-mengejar dan sang buaya telah melarikan diri jauh ke darat. Di darat berlakulah pertempuran yang hebat di antara tentera kedua-dua belah pihak. Banyak nyawa terkorban. Jadi terlalu banyaklah darah yang mengalir ke dalam sungai daripada bangkai-bangkai yang mati itu. Sehingga kan sebuah tempat di sini diberikan dengan nama Jambatan Merah. Dan terlalu banyak semut yang mengerumuni bangkai yang mati itu, maka sebuah tempat di sini diberikan nama semut. Namun, itu hanyalah sekadar dongengan. Surabaya hari ini lebih dikenali kerana sumbangan seorang wali terhadap agama Allah. 500 tahun dahulu, dia memilih sebuah tapak di pinggir kota ini untuk membina sebuah masjid. Dan hari ini, masjid itu masih berdiri kukuh, memberi peluang pada generasi demi generasi masyarakat tempatan beramal dan beribadat kepada Allah. Kisah selanjutnya selepas ini. Di celah-celah kesibukan kota Surabaya, Jalan Kiai Mas Masyhur mempunyai keistimewaan tersendiri.
Kerana disinilah letaknya bukti sumbangan seorang wali Songo kepada perkembangan Islam di Jawa Timur, khususnya di Surabaya. Ada yang mengatakan kawasan ini mirip suasana di Timur Tengah. Semua barangan berkaitan agama seperti barangan pakaian, kupiah, tasbih dan buah tamar boleh diperolehi. Kebanyakan pengunjung ke sini bukanlah bertujuan untuk membeli belah, tapi menziarahi masjid dan makam seorang wali yang telah menyumbang jasanya kepada penduduk tempatan. Ulama itu menjadi kebanggaan kota ini bukan sahaja kerana jasanya mendirikan masjid pertama di kota Surabaya, bahkan kerana perjuangan menegakkan Islam. Kira-kira 500 tahun dahulu, seorang lelaki melalui kawasan ini sebelum menemukan sebuah tapak yang dirasakan sesuai untuk didirikan masjid. Dia ialah Raden Rahmat atau Sunan Ampel, anak kepada seorang pendatang dari Timur Tengah yang berkahwin dengan seorang puteri campa. Sunan Ampel ialah seorang daripada 9 wali Songo dan dia dianggap sebagai pengasas kepada perkembangan Islam di wilayah ini. Malah, dia turut dianggap sebagai abang ataupun tempat rujukan oleh wali-wali lain dalam hal-hal yang berkaitan dengan politik dan agama. Sejak kematian Sunan Ampel dan dimakamkan di sini pada tahun 1481, umat Islam, khususnya masyarakat Jawa, tidak putus-putus mendatangi masjid dan makamnya. Lahir pada tahun 1401, Sunan Ampel adalah gelaran kepada Raden Rahmat. Dia meneruskan wawasan Maulana Malik Ibrahim yang terkenal sebagai pelopor gerakan dakwah Wali Songo di Pulau Jawa. Berdakwah melalui pendidikan, dia mengasaskan institusi pondok pesantren pertama di Jawa Timur melalui penubuhan Pondok Pesantren Ampel Denta Surabaya. Di pesantren itulah Sunan Ampel mendidik kader-kader dakwah seperti Raden Fatah pengasas Kesultanan Demak, Sunan Giri, anaknya sendiri Sunan Bonang dan Sunan Derajat serta bakal-bakal da'i lain yang kemudiannya berperanan besar mengislamkan Pulau Jawa. Dalam usaha menyebarkan dakwah di Pulau Jawa, Wali Songo sentiasa bermusyawarah dalam menentukan kaedah dakwah di kalangan umat Jawa. Sunan Ampel menginginkan masyarakat Jawa menganut keyakinan yang murni. Dalam sebuah musyawarah yang dibuat, Sunan Ampel melahirkan kebimbangan terhadap sesetengah budaya Jawa yang masih diamalkan oleh masyarakatnya. Namun wali-wali lain berpendapat untuk sementara waktu kebiasaan mereka harus dibiarkan kerana masyarakat Jawa yang baru mengenal Islam pastinya sukar untuk meninggalkan terus tradisi yang sudah lama diamalkan. Ini yang sebelah kiri adalah Sunan Ampel. Dalam dakwah, mereka menggunakan pendekatan kebijaksanaan bukan dengan paksaan. Nyai Putri Condrowati ya. Dan yang ini, yang lain, ini adalah keturunan daripada Sunan Ampel, yaitu anak cucunya di sini dimakamkan bersama beliau di sini. Wali Songo bersetuju untuk memberi nafas Islam dalam budaya Jawa, bahkan menggunakannya sebagai satu pendekatan dakwah. Mereka memanfaatkan pertunjukan tradisional sebagai media dakwah dengan menyelitkan pesanan agama dan prinsip tauhid. Kaedah yang digunakan Wali Songo diterima dengan mudah di Pulau Jawa. Kerana merekalah Islam dapat dinikmati. Ya mungkin kita tidak akan beragama Islam karena beliaulah yang membawa Islam ini ke tanah Jawa ini setelah Syekh Maulana Ibrahim. Syekh Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel dikatakan sangat berpengaruh di kalangan istana Majapahit. Istrinya juga daripada keluarga diraja itu. Tidak heranlah Raden Fatah putra Raja Majapahit turut menjadi murid Sunan Ampel. Atas dorongan dan sokongan Sunan Ampel, Raden Fatah mengasaskan Kesultanan Islam Demak yang bebas daripada pengaruh Majapahit. Sejarah menyaksikan Wali Songo membuktikan keberkesanan dakwah secara bijaksana dan nasihat yang baik.
Perjalanan dakwah mereka adalah teladan sebuah perjuangan yang berjaya setelah menempuh 1001 tribulasi. Berakhirnya zaman Wali Songo berkurun yang lalu tidak menamatkan perjuangan da'i di setiap generasi. Kerana hakikatnya Islam bukan anutan yang dipusakai. Ia dianuti untuk diyakini dan dicintai. Ia diimani untuk diperjuangkan di setiap generasi.